KPM. masih lagi menonton teras di Direct TV KPM tetapi selama satu jam ini kita ada subjek yang baru pula iaitu subjek sejarah dan bahasa Melayu di mana kita akan membincangkan mengenai topik yang sangat-sangat menarik ni saya sangat suka sejarah kita akan membincangkan mengenai kegemilangan kesultanan Johor Riau. Sebelum itu saya Nisa sakih hos anda untuk hari ini kita nak ingatkan anda supaya kekal menjaga SOP di mana saja anda berada, kekal memakai pelitup muka di tempat awam, kalau penjarakan sosial berapa? 1 meter sekurang-kurangnya kerap cuci tangan menggunakan air dan sabun serta sanitasi tangan anda apabila perlu. Nampaknya yang di rumah saya kira sudah bersedia untuk topik kita pada hari ini siapa ya? Agaknya guru yang akan bersama-sama dengan kita membincangkan mengenai topik kegemilangan Kesultanan Johor Riau. Kita saksikan profil beliau. naik kereta ke Batu Kikir. Sungainya cantik tetapi tohor. Bersiaran bersama saya, Nisa K. Belajar sejarah kerajaan Johor. Baiklah, kita ingin mempersilakan Cikgu Syukri dari SMK Dang Anomer Limau Melaka. Apa khabar ya, cikgu? Assalamualaikum. Selamat pagi. Waalaikumsalam. Ya sihat cikgu? Sihat Alhamdulillah. Alhamdulillah. Saya sangat teruja sebab hari ini kita ada juga bahan-bahan artefak daripada Jabatan Muzium Malaysia ya, yang betul. mana hari ini cikgu mungkin akan sentuh serba sedikit berkaitan dengan topik kita pada hari ini iaitu betul. kegemilangan Kesultanan Johor. ya Mungkin cikgu boleh uh, kongsikan sedikit mengenai, berkenaan topik kita pada hari ini tetapi sebelum itu sekiranya anda perlu membuka pelitup muka silakan cikgu. Okey boleh. Jangan lupa untuk menyimpan pelitup muka anda Sama ada di dalam poket Poket plastik Macam Nisa kan cikgu, cikgu uh, Nisa ada bekas plastik macam ni yeah. So adik-adik di rumah bolehlah simpan pelitup muka anda Supaya ia kekal bersih Jangan pakai yang dah kotor tau Bawa yang baru Boleh tukar Dan tidak melebihi penggunaan selama 8 jam Baiklah cikgu yeah. Saya nanti tak sabar-sabar Sebelum tu silakan cikgu okay. Saya jemput cikgu untuk sanitasi tangan Baik, Kita sama-sama ya SOP maklumlah zaman-zaman pandemik ni segala cabaran yang dihadapi terutamanya dalam bidang pendidikan ya cikgu Betul. dengan PDPR. Anak-anak murid pun uh, kata apa mencabar jugaklah <laughs> untuk mendapatkan akses internet nak memberi perhatian dan berdisiplin dalam yeah. menjalani PDPR. Maka dengan itu adalah kempen hashtag terima kasih cikgu kerana cikgu cikgu di Malaysia ni kan. Yeah. Saya kira mereka telah keluar daripada zon selesa masing-masing. Buat material, buat konten semua secara online. Macam mana cikgu Syukri sendiri? Ya, yeah, sama saya, saya pun macam tu. Sebelum tu yeah. disebabkan Nisa start dengan pantun, boleh Alamak, saya buat pantun cikgu dulu. Alamak, cikgu nak beli pantun saya. Silakan cikgu. Sekadar pantun perkenalan <laughs> diri. Yeah. Bismillahirrahmanirrahim. Dibuat peran si kayu cengal, beralas kain, menambah seri. Izin perkenan, diri dikenal. Syukri tumin, nama diberi. Yeah. Mengukir kayu, duduk di anjung. Coraknya daun, bunganya sarat. Warisan Melayu, adat di sanjung senyum berpantun maksud disirat Wah, saya rasa macam dalam pertandingan pantun lah cikgu Pantun bahasa Melayu Terima kasih cikgu yeah. datang pantunnya Dua rangkap terus dia bagi saya Kita tengoklah kalau di akhir rancangan nanti saya ada Satu lagi rangkap nak beri ke Kita okay. tengok Baiklah yeah. Hari ini topik kita adalah Kegemilangan Kesultanan Johor-Riau Dan saya tidak berseorang dengan cikgu Maklumlah di waktu pandemik ni Kita tak dapat bertemu rakan-rakan secara bersemuka Betul. Tetapi kita ada rakan-rakan dari alam maya Alam maya pun boleh cikgu Secara virtual kita jemput rakan-rakan dari SMK Dan Anom 5 Melaka semuanya bersemangat dan bersedia ya kalau bersedia bagi Kak Nisa thumbs up boleh double thumbs up alright kita ingin berkenalan dengan rakan-rakan kita kita yeah, mulakan dengan siapa namanya Naimah ya silakan Assalamualaikum hai semua Sabar salam sejahtera saya Naimah Kumailah mm -hmm. dari SMK dan baik terima kasih seterusnya okay. rakan di sebelah siapa tadi Alia ya Alia silakan yeah. Assalamualaikum, selamat sejahtera semua. Nama saya Nur Adia Sofia daripada Sekolah Menengah Kebangsaan dan Ghanu. Baik. Seterusnya kita persilakan Hema. Silakan Hema. Hai Sofia, nama saya Hema Basmi dari Hai. SMK dan Ghanu. Kisah Okey, hmm. Yang terakhir sekali, siapa nama adik kita tadi? Ikhlas ya, silakan. Ikhlas. Hai, Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Nama saya Noi Grafik Daud dari SMK Danganu. Baik, terima kasih. Ini rakan-rakan yang kamu sama-sama kita. Ni semua nak boleh yeah. cikgu ya? Ya, yeah, anak no, murid saya. Ah, ha, baik-baik nanti cikgu tanya soalan. Ah, <laughs> ha, cikgu nak uji ulang kaji atau tidak yeah, di sekolah. Harap -harap Baiklah. ara harap, -harap insya-Allah yang di rumah pun uh, diharapkan bersedia. Hari ini pelajaran kita sangat-sangat menyeronokkan. Sejarah ni tak susah, cikgu kan? Betul. Ah, ha, tak susah sebenarnya seronok betul. sangat betul. kalau belajar ni. Baiklah, topik kita sekali lagi adalah kegemilangan Kesultanan Johor Riau. Cikgu boleh kongsikan sedikit berkenaan topik kita. Silakan cikgu. Alright. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Nisa. Ya. Hari ini apa yang kita akan belajar adalah tentang kegemilangan Kesultanan Johor-Yau. Uh, kalau kita tengok dekat uh, slide ini, oh, saya suka untuk berkongsi dahulu ya. tentang subjek sejarah itu sendiri. Uh, walaupun ramai yang kata bosan, ramai yang kata mengantuk, menguap hmm. dua, tiga, empat kali kan. Uh, tapi jika konsep menghafal sejarah itu uh, digunakan, payah. payah. Saya nasihatkan kita fahami sejarah. Betul. Kerana dengan memahami sejarah, kita akan lebih mudah faham. Betul. Secara otomatik, kita akan mudah ingat. Yeah. Ha, itu ikut pengalaman saya. Uh -huh. okay? Dan apa yang kita akan belajar hari ini ialah tentang Kesultanan Johor-Riau yang mana kita ambil uh, 6.2.2 akan menghuraikan tentang kegemilangan Kesultanan Johor-Riau. Okay? Manakala elemen K ini pula... Ha, ini ni tak berkaitanlah dengan yeah. nisaki. Uh, <laughs> Nisa <K> <laughs> ya. Ini nisaki bukannya. Ini elemen K kewarganegaraan dan nilai sivik yeah. yang mana di hujung siaran kita nanti mm -hmm. kita akan merumuskan apa iktibar yang dapat daripada sejarah. Mm -hmm. ha, kerana belajar sejarah kita sebenarnya bukan belajar sejarah yeah. tapi kita belajar daripada sejarah. Betul, kita belajar dari sejarah mengambil iktibar dan pengajaran supaya yeah. di masa hadapan kita dapat melakukan yang lebih baik ya. Betul. Ha, kita dapat belajar apa yang berlaku dahulu apa yang kita boleh aplikasi diberikan pada waktu yang terkini lah waktu yang semasa baiklah adik-adik diharapkan sudah bersedia bersedia ya kalau buku teks cikgu buku teks Aa, yang buku mana nak lah, rujuk buku teks kita muka surat 104, 104, hingga 107 insyaallah yeah. ya adik-adik buku teks tu janganlah simpan sahaja oh. dah dapat sekolah bagi pinjam cantik-cantik yeah. jaga elok-elok gunakan sebaik-baik betul kerajaan dah keluar duit banyak yeah. untuk buku teks untuk kan untuk membantu semua murid-murid di sekolah boleh rujuk buku teks cikgu kita mulakan dengan sedikit pengenalan pada subjek ini silakan cikgu baik Okey, ini adalah uh, antara faktor kegemilangan uh, Kesultanan Johor Riau yang mana kesemua empat ini adalah yang berkaitan iaitu tentang kedudukan Johor Riau itu sendiri yang yeah. sangat strategik yang menyebabkan uh, para pedagang suka untuk datang ke Uh, Johor-Riau dan bila pedagang datang mereka tak datang berlenggang kangkung yeah, uh, tentunya hmm. mereka akan datang bawa macam-macam barang dagangan yang kita akan belajar nanti dan seterusnya uh, faktor pertama, kedua dan ketiga akan menyebabkan berlakunya faktor keempat iaitu pelabuhan Johor-Riau akan menjadi sangat-sangat sibuk ini yang kita akan belajar bersama-sama anak-anak pelajar saya lah yang berada yeah. di sekolah baiklah pada hari ini Okey, kalau kita tengok eee uh, peta yang pertama ini, gambar yang pertama ini kita tengok, dia kata kedudukan strategik. Hmm. Cikgu nak tanya dengan anak-anak murid, daripada peta ni, celah mana yang nampak strategiknya? Ha, di mana? Ada yang nak itu? jawab? Celah mana saya yang kita boleh nak? Okey, silakan Naima. Um, mungkin sebab dia berdekatan dengan sungai. <laughs> Sebab dalam peta ni memang yang ada sungai je. Yeah. So sungailah yang strategik kan? Aha. Betul. Okey, tetapi bukan semua sungai kita hmm. kategorikan strategi untuk dijadikan pelabuhan, tetapi ciri-ciri yang ada pada uh, sungai Johor ini, uh, ini yang penting. Sungainya dalam dan juga eh, sungai? Cikgu undur balik butang okay. di atas. Ha. -ha. Okey, sungainya dalam dan lebar. Tak keluar pula. Oh, okay. Tak apa cikgu, cikgu. Okey, sungainya kan? dalam dan lebar. Yeah. Apa kepentingan sungai yang dalam dan lebar ini? Kerana mm. uh, bila pelabuhan tentunya akan berlaku keluar masuk kapal. Betul. Cik jadi Cik. kalau uh, sempit, mm. belanggalanggalah kapal yeah. tu nanti. Uh -huh. Ha, eh jadi disebabkan Sungai Johor ni lebar dan dalam, jadi kapal boleh keluar masuk dengan mudah, uh, tak ada bersenggol senggol yeah. uh, tak ada tersangkut-sangkut sebab sungainya, sungainya yeah. dalam. Dan cikgu ini merupakan kelebihan yang Kapal yang, yang masuk ada. pun besar-besar. Betul. Maklumlah bawa barang dagangan. Kapal tu, dagang. Ya. Kalau kapal perang tu dia kecil sikit. Ya. Ha, tapi sebab kapal dagang kita perlukan uh, banyak barang. Jadi perlukan sungai yang lebar dan untuk sungai yang dalam supaya hmm. kapal boleh pergi dekat dengan pelabuhan. Kalau hmm. cetek nanti tersangkut pula. Ya. Alright. Okey. Seterusnya seterusnya kita tengok kepada gambar yang kedua. Gambar ya. yang kedua macam cikgu cakap tadi apabila sesuatu um, kawasan ya. itu sudah dikategorikan strategik tentunya ramai pedagang-pedagang yang yang nak datang. Hmm. Okey, kalau anak-anak tengok daripada gambar ni agak-agak pedagang-pedagang dari mana yang datang ke pelabuhan Johor Riau? Siapa boleh jawab? Siapa adak boleh adak jawab? Iklah. Okey, ya. okey. Silakan ikhlas. Saya ada nampak pedagang dari China. Good. Perdagang Baik. Pedagang dari China. Dari China eh? Kita nampak ha. pakaian sangfu kan? Yeah. Okey. Selain pada China, agak-agak pedagang dari mana yang ada? Silakan. Emma. Yeah. Ha. Masih silakan. Pedagang dari India. Dari India. Emak India. Pedagang yeah. dari India. Betul leh <laughs> okay. Betul. Okey. Ha. Cuma waktu tu kebanyakannya datang dari kawasan Gujarat, Gujarat. lah. Ha. Yeah. Okey. Selain daripada China dan India, Siapa ada lagi. Jawab. Mungkin daripada Arab ada juga. Arab, Arab. betul. Pedagang-pedagang ya. eh. ha, dari Arab memang suka. Sebelum Kesultanan uh, Johor-Riau lagi, hmm. mereka sudah datang ke uh, Alam Melayu untuk berdagang. lagi Ada lagi? Yang tempatan ada? Ya, yeah, Naimah? Ada, Encik Ya. Yeah. Ada juga yang datang daripada Jawa. Jawa okey kalau sekarang ni daripada kawasan Indonesialah ya. datang untuk berdagang walaupun uh, mereka berdekatan tapi mereka sukalah hmm. untuk berdagang di uh, pelabuhan jo Johor Riau. Ya, ya Naimah. ada apa? Jatuh. Ya saya. Ya. Saya ada soalan nak tanya. Aha. Um kenapa Jawa memilih untuk berdagang ke Johor sedangkan dia boleh berdagang ke Melaka? Oh, okey. Okey, ah, <laughs> sungguh soalannya. <laughs> Baik, bagus soalan tu. Yeah. Ha, eh walaupun dia ada ada apa? ada peluang mm -hmm. untuk berdagang di Melaka, tapi Baik. kenapa dia nak datang ke Johor? Baik. Ha, ini pentingnya kita belajar kronologi dalam sejarah. Mm -hmm. Ketika Kesultanan Johor Riau ini bangkit dan mengalami zaman gemilangnya, mm -hmm. uh, Kesultanan Melaka mengalami zaman kemerosotan mm -hmm. apabila dijajah oleh Portugis. Jadi, pedagang-pedagang dari Jawa ini, mereka tidak berminat untuk berdagang dengan Portugis ataupun berjajah. Sebab yeah. itu yang mereka datang ke Kesultanan Johor-Yau Yeah, tadi. Adakah ha. itu menjawab soalan anda? Siapa tadi? Naima? Boleh Naimah? Naimah aktif. Yeah. Lah bagus Naimah. Okey, okay, Okey, okay, okay. cikgu. Sebelum kita teruskan, maklumlah saya pun uh, apa, fokus mencatat ni. Saya seronok ni. <laughs> yang di rumah pun kekal mencatat. Jangan ke mana-mana. Kita akan berehat kembali selepas ini. Johor Darul Takzim adalah negeri yang unik, penuh dengan jatuh bangun, suka duka sejarah lampau sejak tahun 1528. Negeri Johor bukan sahaja pecahan daripada empayar Kesultanan Melayu Melaka, tetapi ia adalah nadi kepada perjuangan mengembalikan keagungan Kerajaan Melayu Melaka melalui empayar Johor Riau Lingga Pahang yang akhirnya juga berpecah disebabkan oleh kelemahan kuasa sultan dan kerakusan sang penjajah empayar itu lenyap apabila perjanjian Inggeris Belanda pada tahun 1824 yang telah meletakkan garis-garis pembahagian pengaruh dan sempadan untuk Inggeris di Semenanjung Tanah Melayu dan Nusantara untuk Belanda. kembali menonton teras di Direk TV KPM. Subjek kita hari ini adalah sejarah dan bahasa Melayu di mana saya dan Cikgu Syukri, Syukri maaf, serta rakan-rakan dari SMK dan Anu Melaka sedang membincangkan topik kegemilangan Kesultanan Johor-Riau. Kalau kembali pada iklan tadi ada-ada boleh lihat sedikit ucapan yang dikongsikan dengan kita di sini berkenaan dengan kempen hashtag Terima kasih Cikgu. Baiklah Cikgu jom kita teruskan. Baik. Terima kasih Nisa. Yeah. Kita ke slide yang seterusnya. Kita tengok. Okey. Kalau tadi kedudukan yang strategik mm -hmm. membawa pedagang untuk datang ke Kesultanan Johor-Riau uh, ini mereka datang bukan dengan tahan, tangan kosong tetapi yeah. dengan macam-macam barang dagangan. Okey. Kalau anak-anak murid Cikgu yang berada di di sana boleh nampak apa agak-agak antara barang-barang dagangan yang dibawa oleh para pedagang ke Johor pada waktu itu. Ada yang nak jawab? Ada yang nak jawab? Okey, Naimah. Naimah selalu dia dulu saja. Ha, ya. <laughs> ha, Naimah. Ya? Yeah? Tembikai Cina. Tembikai, Tembika Cina. betul. Okey, tembikai Cina adalah antara barang dagangan mewah yang melambangkan kemewahan pada waktu itu. Yeah. Okey. Seterusnya, ada lagi? Apa lagi barang dagangan? Okey, cikgu pilih hema dulu. Kain sutera, cikgu. Kain, kain sutera. sutera. Kamu agak-agak lah. Kain sutera ni pedagang mana yang datang bawa kain sutera? Hmm. Dari China, Dari China. Dari China. Okay. Ah, ha, Sutra memang terkenal dengan uh, ya. negara China lah, Berasal dari negara China Selain tembikar China, kain sutera dari China Apa lagi? Apa lagi barang dagangan? Apa lagi barang-barang dagangan yang ada? Ya, yeah. silakan Alia ya. Kelembar kelembak. Ah, kelembak, ha. kelembak ni special sikit nisa. Apa Sebab itu, apa? Cikgu. <laughs> yang kita biasa dengar apa? Baju kelembak mak-mak kita kan. Ah, yeah. ha. idea mungkin ada kaitan dengan kelembak ini. Untuk pengetahuan anak-anak pelajar yang berada di atas talian maupun juga di rumah, hmm. kelembak ni dijadikan barang dagangan satu sebagai fungsinya sebagai ubat. Dan oh, yang kedua okay. dia berfungsi sebagai wangian dia berasal dari sepohon, sepuh, satu uh, tumbuhan yang memang dinamakan kelembak yeah. sebab daun dia lebar dan berombak-ombak. Ha, mungkin hmm. dari situlah juga dapat baju kelawa yeah. ataupun baju kelembak yang mak-mak kita pakai kan. Okay? Ha, jadi kelembak ini diambil di bahagian akarnya mm -hmm. untuk dijadikan sama ada ubat ataupun pewangi. Um, pewangi, eh, eh? Yeah. pewangi. Dan seterusnya selain daripada kelembak, tembikar Cina, kain sutra, apa lagi agak-agak? Ikhlas. Ada, ada ikhlas? Ya. Ah, ladi hitam. Ladi hitam. Baik, ladi hitam. Okey, ha. ini ladi hitam memang hmm. terkenal lah. Kita di alam Melayu memang terkenal dengan seribu satu rempah ratus. Dan salah satu yang paling terkenal adalah ladi hmm. hitam. Sebenarnya banyak lagi, bukanlah empat ni je. Banyak lagi kuali besi, benang emas dan macam-macam lagi yang dibawa oleh para pedagang. Okey, dan para pedagang akan bawa apa yang ada di negara mereka okey uh -huh. uh, bukan saja contoh macam lada hitam yang ber yang terkenal di alam Melayu yeah. mungkin ada juga pedagang-pedagang yang luar yang datang mungkin bawa rempah-rempah uh, rempah ratus, rempah -rempah ratus uh -huh. yang untuk dijual juga di uh -huh. di Johor uh, macam tu okey ya yeah, yeah, yeah. ikhlas ikhlas ada nak saya tanya Ah, saya, saya nak tanya yeah. silakan kan alam Melayu kan dah kaya dengan rempah ratus uh -huh. betul tapi ada pedagang luar bawa rempah ratus lagi Ah, kibat. Ye <laughs> buatlah raka-raka dari SIMK Soalan mana? dia eh. Okay, betul. Betul cikgu kita. Ah, walaupun ah, para pedagang tempatan ada bawa rempah ratus, hmm. ah tapi mungkin ada para pedagang yang daripada luar bawa sekali rempah ratus. Soalan kibat macam ni, Nisa hmm. sepatutnya bukan saya yang jawab. Yeah. Sebab ah, kemahiran berfikir aras tinggi ni diuji pada pelajar. Yeah. Kita cuba tengok kalau ada para pelajar yang anak-anak murid yang saya. Ada nak bantu tak? Bantu, ada. Ikhlas. Ya nak bagi pendapat salah ha. tak apa. Okey, ha. silakan Emma. Salah tak apa kita belajar sama-sama. Ya. Yeah. Sila. Peratus di alam Melayu uh, jenisnya berbeza. Hmm. Jenis. Okey, baik. Yeah. Jenis a uh, rempah ratus hmm. yang datang dari luar yeah. dan yang ada di tanah Melayu sendiri mungkin berbeza. Hmm. Baik, jawapan itu logik. Itu jawapan kebat yang uh, kita boleh terima ya. selain daripada uh, jenis mungkin dia melibatkan kualiti hmm. okey tapi untuk pengetahuan anak-anak pelajar sama ada yang di rumah mahupun di di atas talian bersama cikgu rempah ratus pada waktu itu sebenarnya dimonopoli hmm. oleh alam Melayu saja maksudnya kalau kita pernah dengar sebelum ini, pedagang-pedagang India datang bawa rempah ratus Aa, tapi bukan pada zaman kesultanan johor riau Maksudnya yeah. dari segi kronologinya itu berbeza. Okey. seterusnya kita kita pergi ke ciri yang keempat. Okey, apabila kedudukan yang strategik mengundang pedagang-pedagang yang datang, aa, bawa barang dagangan yang banyak, agak-agak apa yang berlaku di pelabuhan, pelabuhan Johor. Tentunya pelabuhan ni sangat Cibu. sangat sibuk. Kalau kita tengok dekat sini dia kata ada 500 ke 600 dalam masa yang sama. Bayangkan kita kalau sekarang lah kita hmm. umpamakan pelabuhan ini sebagai airport, hmm. uh, lapangan terbang, kita tak pernah lagi nampak lapangan terbang sampai 500-600 kapal terbang dalam satu masa. Paling, -paling 20 kapal kan. Bu. Ha, tapi pelabuhan Johor-Riau betapa masyhurnya Johor-Riau pada waktu itu sampai 500-600 buah kapal yang ada pada waktu itu. So anak-anak pelajar sepatutnya boleh bayangkanlah betapa masyhurnya uh, Kesultanan Johor Riau pada waktu itu. Uh, Pedagang-pedagang yang datang pun bukan sebarangan. Okey, kita ke kita selesai cerita tentang uh, Pelabuhan Johor Riau sebagai pusat perdagangan, kita ke aspek kegemilangan yang seterusnya iaitu pengurusan pelabuhan. Ha, cikgu nak anak-anak faham macam ni. Andai kata kita pergi satu kedai makan yeah. ataupun restoran. Okey, kedai makan tu sedap, uh, terkenal, selesa luas. Hmm tetapi bila kita sampai yang ambil order lambat ya. uh, lepas tu dah ambil order lambat Masak. makanannya pun ya, sampai lamban. lambat kan uh, jadi bila pengurusan macam tu hmm. pun orang tak suka nak datang tetapi untuk kesultanan johor riau pengurusan pelabuhan itu merupakan faktor kenapa pedagang-pedagang uh, hmm. suka datang bukan sahaja kita ada pelabuhan yang selesa malah pengurusannya juga bagus. Ha, boleh anak-anak kongsikan apa agak-agak ciri-ciri untuk menguruskan satu-satu pelabuhan dengan baik? Ada? Ada siapa? Saya cikgu. Ya, ya, ya sila ya, Alia. Sila. Uh, Kemudahan pelabuhan okay. yang disediakan. Betul, infrastruktur. Eh? Yeah. Infrastruktur yang ada membantu pelabuhan Johor diuruskan dengan baik. Seterusnya kita ada urusan jual beli. Urusan jual beli ini melibatkan mata wang, yeah. okay. Yeah. Uh, pada waktu itu kita dah ada mata wang. Canggih tak canggih Johor yeah. pada waktu itu. Eh? Kemudian dengan melalui sistem naungan, uh, kita ada juga orang laut. Siapa orang laut ni? Kita akan uh, belajar nanti. Dan yang terakhir sekali kita ada kemudahan untuk membaiki dan membina kapal. Untuk tajuk ini sebenarnya cikgu ada satu tugasan untuk anak-anak murid cikgu yang berada di atas talian. Yeah. Ha, macam mana ni saya cakap tadi yeah. kita ada sejarah dan bahasa Melayu hari ini. Ha, yeah. jadi bahasa Melayunya ialah uh, dari pembinaan pantun. anak-anak ah, ha, okay. ni dalam bahasa Melayu dalam subjek bahasa Melayu mereka hmm. sudah belajar pantun. Betul tak betul? Betul tak betul? Betul. Kan? Betul. Ha dah belajar pantun kan? Bila dah belajar pantun mereka ataupun anak-anak anak-anak murid di rumah sepatutnya boleh uh, karang pantun. Hmm. Okay, Baik. Dengan rima ABAB a ya. uh, empat kerat, pantun empat kerat. Cikgu minta anak-anak pelajar yang berada di talian bersama cikgu cuba karangkan pantun yang berkaitan dengan kelima-lima ini wow. aa, supaya dalam slot yang akan datang nanti kita dapat sama-sama berkongsi macam yeah. mana kita nak masukkan fakta mm. sejarah dalam pantun, pantun Bahasa Melayu. Bahasa Melayu. Ha. Yang di rumah pun boleh sama-sama beraktiviti dengan kita yeah. ambil uh, segala butiran yang ada di skrin TV anda dan cuba buat pantun pantun empat kerat cikgu ya, yeah. pantun empat kerat yang anda, anda telah belajar di sekolah macam mana nak buat pantun menggunakan segala informasi berkenaan dengan subtopik kita iaitu pengurusan pelabuhan. Agak-agak macam mana ni dalam pantun nak cakap uh, ada kemudahan pelabuhan, ada urusan jual beli, ada ha. sistem naungan lagi peranan orang laut ha. lagi. Alamak saya pula yang bodoh yeah. macam saya ha. je. Macam ha, di situ yeah. dan nanti uh, cikgu harap semua dapat sediakan pantun dapatlah kita tengok. Emma pelajar India berpantun. Yeah. Ha selalu kita dengar pelajar-pelajar Melayu saja hmm. yang berpantun. Hari ini harap-harap Emma dapat sediakan satu atau dua pantun Okey? Ah okay. yeah. ha, untuk sama-sama kita uh, kuasai. Apabila kita bina sendiri pantun hmm. tu, karang sendiri pantun tu, mudah untuk kita ingat sesuatu Betul. fakta tu. Ha, hmm. itu kuncinya lah. Okey? Ah uh, Hai ini pantun empat kerat yang menggunakan fakta-fakta sejarah anak-anak pelajar sama ada di rumah mahupun uh, yang berada di atas talian boleh merujuk pada buku teks Baik. untuk mm -hmm. dapatkan fakta-fakta tu tadi. Baik, sementara mereka menyiapkan pantun mereka yang di rumah pun menyiapkan pantun mereka, kita akan berinteraksi seketika. Kita bagi anda sedikit masa untuk menyiapkan tugasan masing-masing kembali selepas ini. KPM. Didik TV KPM. Kembali menonton teras di diri TV KPM bersama saya Nisa dan Cikgu Shukri ada nak berkongsi serba sedikit berkaitan artifak yang ada di hadapan kita yang merupakan sumbangan dari Jabatan Muzium Malaysia. Silakan cikgu. Okey, terima kasih ha, Nisa. Apa saya kena saya kita? kena pakai sarung tangan. Ya. Ha, betapa istimewanya barang-barang hmm. yang kita bawakan ini. Terima kasih kepada Jabatan Muzium Malaysia ya. kerana membawa uh, artifak-artifak ini ke studio kita pada yeah, hari untuk ini untuk tatapan ha. kita semua. Betul. Eh kita musim-musim macam ni kita tak dapat nak ke muzium. Yeah. Muzium datang ke kita. Ya, yeah, ha, alhamdulillah. Baik, eh? Silakan Dan cikgu. bukan sekadar gambar, kita ada yang real punya kat sini. Yeah. Okay, ha, ini adalah sebahagian daripada artifak uh, tembikar-tembikar Cina. Okey, mm -hmm. kalau kita tengok pada hiasannya, kalau kamera boleh zoom mm, sikit, coraknya ah uh, coraknya, hiasan coraknya yeah. adalah ciri-ciri ah mm -hmm. uh, ciri-ciri dari negara negara yeah, Cina uh. tapi dah lah kalau tak kita boleh makan berdua yeah. pakai pinggan ni. <laughs> ya. Yeah. Okey. Uh, kita dapat lihat corak-coraknya. Uh, di sini kita dapat apa uh, kena pasti dari negara mana betul. yang datang dan sebagainya. Wah, yeah, saya agak betul. teruja kerana kalau pergi muzium dalam kotak kaca ni betul-betul depan mata ni. Yeah, ya. Dan juga. saya boleh pegang. Yeah. Nisa tak boleh <laughs> pegang. Tak, tak boleh. Sebab so, kena ni. pakai glove eh. Yeah, Okey, dan yang ini pula adalah mata wang. Uh, kalau boleh kita zoom kan? Ha, tak apa. Uh, ini mata wang Johor. Okey. Mata wang Cikgu uh, boleh uh, angkat sikit tunjuk ke kamera yang di sana tak? Di sana. Boleh. Okey. Pada zaman yeah. kesultanan. Ha, uh, ini betul betul saya mm. dapat pegang ni. Ya. Yeah. Okey. Ha, uh, ini mata wang emas, emas mm hmm. emas tulen yang mana dijadikan mata wang pada zaman Sultan uh, Alauddin yeah. Riyad ya. Shah. Okey, antara uh, mata wang sekitar tahun mm -hmm. uh, 1549 yeah. macam Kalau tu. di sini kita dapat lihat ada uh, macam kanta di sini, ya, ah, bolehlah kita lihat dengan lebih dekat <laughs> uh, apa segala ukiran yang ada pada syiling emas tu cikgu. Ya yeah, kan? betul eh. Yeah. Ada nama sultan. Biasanya kalau pada zaman mm -hmm. itu, mm -hmm. uh, setiap sultan yang mentadbir akan uh, letak ada nama, nama mereka pada oh, mata wang. Ah uh, kalau Nisa tengok ini pula, ini uh -huh. apa agak-agak? Itu Ha. macam satu ketulan batu batu kalau zaman okay. dulu macam senjata je cikgu ya yeah, betul yeah. Ha, sekarang kita pakai ni untuk lontar peluru <laughs> <laughs> tapi pada zaman itu, ini adalah senjata yeah. okey ini adalah senjata yang mana ada yang dibuat daripada batu mm. dan ada juga yang dibuat daripada yeah. besi okey ha, memang fungsinya untuk uh, sebagai lah peluru meriam cuma apa yang kita bawakan di Uh, studio hari ini bukan meriam yang kita selalu bayangkan lah, yeah. iaitu yang besar mm. yang terletak macam tu kan uh, ini yang kecil yang yeah, kita boleh pang... angkat cikgu <laughs> yang betul. besar sangat itu uh, ini kita panggil rentaka rentaka uh, rentaka ini untuk kegunaan individu mm -hmm. uh, perseorangan dia boleh kepit macam tu. boleh bawa Dan, yeah. uh -huh, tapi peluru dia bukanlah besar ni. Yeah. peluru dia lebih kurang besar bola pingpong saja baik uh, okay. so kita terima kasih banyak-banyak kepada Jabatan Muzium, Muzium Malaysia. Malaysia kerana Bosu payah membawa arang yeah. uh, artifak-artifak ini ke ke studio bol -bol -bol kita hari ini. Saya pun sehati dekat sini. Betul. Cikgu. Kalau di sana tu tu kapal apa, okay, Cikgu? Okey, ini. Ini adalah salah hmm. satu model. Model. Ini ha. adalah koleksi peribadi daripada sahabat-sahabat yeah. yang membantu. Koleksi ini adalah model kapal-kapal dagang. Kapal dagang. Dia sebenarnya kapal hmm. besar. Okey. Kapal dagang ni dia ada macam-macam jenis. Ini hmm. salah satunya lah. Yang mana sepatutnya layar-layar ini adalah kain, hmm. tapi disebabkan ini model dia buat semua dalam kayu. daripada kayulah. Cikgu ha, sebelum tu. kita teruskan pembelajaran kita, kita nak lihat hasil tugasan. Murid-murid saya ada soalan cikgu. Yes, Kalau cikgu. di Malaysia ni kalau baru-baru ni ada tak penemuan kazana kat negeri Johor ke? Kalau nak kata baru-baru ha. ni tak yeah. adalah sebab yeah. kita tak boleh nak buat uh, aktiviti arkeologi yeah. uh, kan. Uh, tapi sebelum-sebelum ni kita ada dimaklumkan uh, jumpaan artifak-artifak uh, hmm. tu utama hmm. sekali di kawasan Johor lamalah. Ah oh, uh, baik ada. Baik. Aha. Ha ha cikgu jom cikgu saya kira rakan-rakan kita telah menyiapkan tugasan masing-masing iaitu pantun yang berkaitan dengan pengurusan pelabuhan. tetapi sebelum itu kita ada video yang dipaparkan di kaca yeah. televisyen anda okay. ha, ini, apa tu cikgu agaknya? agak yeah. ini adalah uh, mata wang yeah, ha, ha pelbagai ha. bentuk mata wang pada uh -huh. waktu itu yang mana ada dibuat daripada emas uh -huh. ada juga yang dibuat daripada perak, perak. dan juga timah, timah. Ha, yeah. dengan fungsi yang berbezalah oh. mungkin kalau sekarang kita ada duit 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 kertas duit yeah. ringgit kita Tadi duit shilling mm -hmm. macam tu juga pada waktu tu. Ada nilai yang tinggi, ya, nilai betul. rendah. Ya, betul. Ya, betul. Okey, kalau yang daripada emas tu tinggilah nilai dia. Ya, macam tu. Baiklah. Okey. Okay. Rakan-rakan okay. dah bersedia ke dengan pantun masing-masing? Kalau dah bersedia, beri Nisa thumbs up. Dah bersedia? Okey, dah bersedia okay, Mereka dah bersedia. Masing -masing. Saya pun dah bersedia, cikgu. Oh, Nisa ha, saya akan buka juga. gelanggang pantun ini Bye, dengan pantun yang saya sempat karang. Okay. <coughs> saya cuba, cikgu, ya. Sila. Bunga mawar, bunga melur menjadi pujaan si anak dara. Pelabuhan Johor sungguh masyur. disinggah disinggahi pedagang serata dunia. Betul. Ha. Okey, tahniah terima kasih kepada Nisa. Buka gelanggang. Okey, cikgu harap anak-anak murid cikgu yang berada di di atas talian dapat sambut apa yang uh, Nisa ke Uh, utarakan tadi. Yeah. Okey, kita tengok gambar yang pertama ini, gambar pelabuhan. Mm -hmm. Okey, untuk mereka yang pernah datang ke Melaka mungkin dia ada keliru sikit kapal ni nampak dekat Melaka. Mm -hmm. Betul, kapal ni Nisa, memang kalau kita kalau kita datang ke Melaka hari ini kita akan nampak tapi dia bukan lagi kapal yang berdagang. Ni ni kapal yang mm -hmm. besar ni, dia hanyalah muzium saja. Ha, sekarang ni dia diletak. Ya. Dia di <laughs> yeah. yeah. atas darat pun. Mm -hmm. Ha, eh bandar, di bandar hili, bandar kita akan nampak replika kapal ni. Tapi digunakan untuk buat muzium. Ha, kapal yang berbentuk lebih kurang macam ni banyak di Kesultanan Johor-Riau pada satu hmm. masa dulu. Okey. Apa yang istimewanya kalau kita tengok, ada banyak barang-barang yang dibawa oleh pedagang, hmm. kemudian ada apa orang-orang uh, yang tolong bantu yeah. untuk angkat barang-barang dagangan ni tadi. Okey. Ada yang siapkan pantun untuk uh, ciri kegemilangan yang ini? Yeah. Kemudahan, apa kemudahan yang disediakan? Siapa? Ada? Tadi kata dah siap Adi pantun. Cikgu. Siapa? Ha. Siapa Alia. Alia. Okey, silakan, silakan Alia. Saya Indah pantun elok dikarang. Jadi kiriman buat lamaran. Sedia gudang simpanan barang elok terjaga dari kebakaran. Betul. Ah yeah. ha, hebat tak hebat Aku Kesultanan senang. Johor Riau pada waktu itu? Alia. Alia. <laughs> ha, ah apa Alia baca pantun punya lemah gemalai. Ah yeah. ha, boleh cair kita dengar. Ya, yeah. boleh jadi pemantau okay. sekolah dah. Ya yeah, betul. Okay. gudang bawah tanah yang diperkatakan oleh Alia tadi adalah hmm. tujuannya untuk mengelak kebakaran. Hmm. Ah ha, eh. Ha, jadi apa yang kita nak kaitkan kat sini betapa hmm. hebatnya Kesultanan Johor Riau pada waktu itu kita sekarang nak nak tanam pokok mangga sepokok pun meleceh ya. tangan gali lubang mereka siap buat gudang bawah tanah ha teknologi yang mereka guna pada waktu tu sangat tinggi sampai mereka boleh bina gudang di bawah tanah atas tujuan untuk mengelak kebakaran jadi anak-anak bayangkan kalau kita jadi pedagang pada waktu tu betapa kita akan suka datang untuk ke johor riau sebab ...kita tahu barang-barang kita akan selamat. Ah ha, Betul. Bukan sahaja kita akan selamat... ...barang-barang dagangan kita pun akan ya. akan selamat. Nombor Ada pun lagi tak ya. yang buat pantun ya. pasal budak? Ada? Ada, cik. Oh, oh Emma. Okey, okay. okay, kita dengar Emma. <laughs> Sila, Emma. Sejak pun menimpa pekan, mendingin hari, kala petang... ...kemudahan pelabuhan jadi tarikan... Sedia gudang buat pedagang. Ah, ah pandai ya, Mama Pantun. Tahniah, Mama. Ah, okey. Ah, Samalah, gudang ya. itu menjadi satu tarikan kepada para pedagang untuk datang kerana menjamin keselamatan barang dagangan mereka. Okey, kalau boleh kita ke seterusnya, inilah gambar kalau tadi kita tunjukkan yang saya yang, sebenar, kecil uh -huh. je lebih kurang ujung kuku, kuku kita. Ya. Eh. Dalam gambar ni untuk kita nampak lebih jelas betapa teknologi pada waktu itu membuatkan kerajaan Kesultanan Johor Riau boleh mencipta mata wang sendiri okey mata wang daripada emas Aa, emas daripada emaslah mm -hmm. kemudian ada mata wang yang kita panggil mata wang kupang, kupang. mata wang kupang ni dibuat daripada apa daripada perak perak ha manakala mata wang kartun Ha, ini kalau anak-anak sekolah rendah dengar dia sukalah dengar dengan kartun. Kartun. Ha, eh. kartun ni adalah uang yang dibuat daripada timah, timah. okay? Ha, so ini adalah lambang yang memudahkan para pedagang untuk berdagang di hmm. uh, Kesultanan Johor riau Dan ini pula adalah uh, sistem naungan. Hmm. Sistem naungan kita tengok kesibukan yang ada pada waktu yeah. tu, macam mana para pedagang nak rasa selamat untuk datang ke. Uh, ke pelabuhan Johor Riau apabila mereka dah ramai bersesak-sesak macam ni Betul. macam mana nak pastikan selamat ada yang buat pantun ada yang buat pantun ada yang untuk pantun ni untuk sistem naungan untuk sistem naungan silakan ya, Naimah Manis Priyan si kecil puteri duduk bermain di atas buaya keselamatan terjamin naungan diberi berlayar bebas tanpa gangguan indah sungguh pantun itu naimah tahniah terima kasih wah hebatlah nak boleh dengan adanya sistem naungan ni tadi yeah. menyebabkan para pedagang rasa bebas mm -hmm. ha, apabila ada pembesar-pembesar yang menaungi contoh kalau para pedagang datang dari China yeah. pembesarnya mungkin bendahara yang akan mm -hmm. tolong jaga keselamatan dan memberi ruang untuk berniaga ha, kalau kita tengok kat sini ada surat kebenaran yeah. surat kebenaran ni ada lagi tak sekarang agak-agak ada ciuman lintas negeri. <laughs> surat kebenaran lintas yeah. negeri eh? ya. Yeah. Okay, tapi kalau sekarang mm -mm. disebabkan kita hari ini belajar daripada sejarah yang dulu, mm -hmm. uh, surat kebenaran ini umpama lesen ataupun pun permit. Yeah. Uh, okay, itu yang nama kita belajar dari sejarah mm -hmm. sebab penting surat kebenaran ini untuk membenarkan para pedagang uh, berdagang dengan selesa, yeah. uh, dengan rasa selamat. Okay, mm. ada lagi tak yang buat pantun ada. tentang sistem naungan? Yeah. Ada? Okey, ikhlas. Ah, Silakan, aha, kita ikhlas. Kita dengar. Mm -hmm. Baleri gurindam indah alunan. Mm -hmm. Nisya'i bonda bawa rendangan. Sistem naungan jadi jaminan. Melayar pedagang tanpa gangguan. Ya, terima kasih ikhlas. Sedap-sedap pantun anak murid cikgu ni. Haa, sebab nama dia ikhlas, dia kena baca pantun ikhlas lah. Ya. Yeah. <laughs> Okey, seterusnya kita hmm. tengok orang laut. Yeah. Haa, eh. Orang laut ni kalau hmm. kita tengok dalam gambar ni sado-sado. Ya. Yeah. Jangan tengok saya. Ya, yeah, tak. Haa, jangan tengok saya. Nanti saya Haa. rasa rendah diri. Baiklah, cikgu-cikgu. <laughs> saya, yeah, saya tahu. Saya rasa saya lah peranan orang laut ni. Okey. Tapi saya tak nak kongsikan sekarang. Kita okay. berhenti rehat dahulu. Yang di rumah jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini. Baik. Bilik TV KPM Bilik TV KPM Kembali menonton teras di didik TV KPM kita sedang rancak membincangkan mengenai topik kita kegemilangan kesultanan Johor Riau tadi saya si ada cakap saya tahu apa tu peranan orang laut nah ya. ha, saya nak jawab cikgu boleh saya cuba boleh, ya boleh, okay, boleh orang cikgu. laut ni adalah penduduk asal betul. yang apabila pelabuhan jadi sibuk dia mendapat peluang pekerjaan betul cikgu betul betul Ah, ha. ha, okey itulah peranan orang ya. laut nisa ya. kalau macam uh, pembelajaran yang lepas kalau dengan cikgu Ridwan ada juga terangkan ya, tentang betul? orang laut ni Ah, ha. istimewa sangat anak-anak belajar -anak orang laut ni walaupun mereka ni adalah di kalangan rakyat biasa mm. tapi ada ciri-ciri istimewa sampai mereka ni diangkat sebagai salah satu sebab mm. kegemilangan Johor. Yau. Mm. Ha, selain daripada badan dia yang sado, kulit dia yang gelap sebab mereka duduk di kawasan laut tepi ya. pantai, ah ha, tapi bagusnya orang-orang laut ni ialah mereka terkenal dengan ciri-ciri taat setia. Ha, walaupun dia badan Uh, sasa perkasa hmm. tapi dengan Syah Bandar dengan laksmana mereka sangat taat dan sangat hormat yeah. melayan para pedagang dengan baik bantu para pedagang untuk angkat barang yeah. tunjuk uh, apa anak. tunjuk arah semua so, ha, mereka itu ni -belok betul kan? uh, uh, itu fungsinya dan walaupun mereka ni berjawatan rendah tapi fungsinya sangat besar dalam yeah. mereka uh, ni kira orang penting lah. ya yeah, betul yeah. orang penting yeah. ni ha, sebab tu mereka diletakkan sebagai salah satu faktor mm -hmm. kegemilangan uh, kesultanan Johor Riau ada tak anak anak murid cikgu yang buat pantun ha, tentang orang lagi. laut. Ada? Ada Adik lagi pantunnya? Ya, sila. Oh, Emma. Okay. Ha, sila, Emma. Sila, Emma. Jatuh kelapa terkena panahan diambil sebiji terus di parut. Menjaga keamanan mengawal pelabuhan. Itulah peranan orang laut. Betul. Ya, terima kasih, ha. Emma. Dari pantun-pantun itu, kita dapat ingat dua fakta. Hmm. Menjaga pelabuhan ha, eh, dan juga mengawal per perairan. So secara, jadi secara tak langsung kita boleh ingat apa fungsi orang laut dalam Kesultanan Johor Riau. Okey, kita ke seterusnya, kemudahan membaiki dan membina kapal. Ini adalah antara uh, perkhidmatan yang disediakan oleh Kesultanan Johor Riau dan Uh, sangat disukai dan dihargai oleh pedagang sebab mereka datang dari jauh jadi kapal layar koyak yeah. mungkin ada bocor kapalnya hmm. jadi apabila kalau kita sekarang RNR lah yeah, ha, kalau RNR tu ada buat servis... Yeah. Ha, mesti lagi ramai lagi orang ramai yang orang datang ha, okey jadi untuk uh, kemudahan membaiki kapal bukan sahaja ada membaiki malah boleh mereka membina, membina. saiz yang kecil kapal-kapal ha, hmm. yang saiz kecil kalau nisa dan anak-anak murid lain nak tahu hmm yang membina kapal kecil ni pun orang, orang laut lau. juga. Ha, sebab itu mereka punya orang ya laut ni, betul mereka ha -ha. sangat berkemahiran tinggi. Okey, ada anak-anak murid cikgu yang boleh buat pantun pasal eh uh, membaiki kapal atau membina kapal kecil? Siapa nak kongsikan cikgu pantun? Siapa ada sediakan Siapa? satu? Okey, sedia. Alia. Oh, Alia, dan Naimah. kita satu-satu oh. eh. Yeah, Okey. Silakan Alia. Uh, Okey. Tinggi-tinggi si senah tumbuh tepian rendangan tualang kapal dibina kecil saiznya mahir membina bantu pedagang yeah. ah, kapal kecil ni Nisa, dia memang membantu pedagang mm -hmm. sebab ada kapal-kapal dagang yang sangat besar dia tak boleh pergi nak Dekat, rapat dia. terus ke pelabuhan mm -hmm. jadi perlukan kapal-kapal kecil untuk bawa sikit-sikit uh, barang-barang dagangan tu tadi mm -hmm. okey uh, ada lagi tadi Naimah memang angkat tangan ha -ha. okey betul Naimah, Naimah. silakan Naimah silakan imam dedaun pegaga subur menghijau di tualang... kemudahan diberi kapal terjaga membantu memaju ekonomi gemilang oh. sedap suaranya <laughs> betul macam pemandu sekolah mungkin <laughs> okay. kenapa hmm. kenapa uh, perkhidmatan membaiki kapal ni boleh membantu uh, ekonomi uh, kesultanan johor riau hmm. pada waktu itu? sebab dengan adanya perkhidmatan ini para pedagang akan jadi sangat suka datang. Ya. Ha, jadi bila lagi ramai pedagang yang datang, lagi ramai lagi banyaklah keuntungan yang ya, yang dapat pendapatan dibuat. Pendapatan bertambah. Ya, betul. Okey. Ya. Jadi setakat ini sahaja pembelajaran kita hari hmm. ini, kita rasa macam sekejap sangat bersama anak-anak. Betul. Anak -anak Satu jam tak terasa ini. cikgu. Okey. jadi sebagai sebelum kita menamatkan pembelajaran kita hari ini, cikgu perlukan hmm. iktibar. Uh, macam mana cikgu cakap di awal tadi sejarah ni kita bukan belajar sejarah tapi kita belajar dari, dari sejarah. sejarah. Uh, kerana kalau kita belajar sejarah kita akan sibuk nak menghafal. Betul. Bila kita belajar dari sejarah kita akan jadikan uh, apa yang kita belajar hmm. itu sebagai pengajaran untuk kita yeah. dan uh, membantu untuk kita membentuk masa depan yang lebih baik insyaAllah allah hmm. Okey, jadi anak-anak pelajar Cikgu harap yeah. dapat iktibar ataupun pengajaran daripada uh, apa yang kita dah belajar. Tak kisahlah slot mm. yang awal tadi ke, yeah. slot yang kedua tadi ke. Mm. Okey. Ada tak apa Siapa yang, yang bagi pendapat macam tu saja ha, pun okey. pendapat masing-masing iktibar. -masing yeah. Ada? Oh, okey. Hai ha. Hema silakan. Hai dulu okey. Hema dulu. Cikgu saya yes, rasa saya. bersyukur kekayaan kayaan dan ke keker kita. Ketayaan. macam mencukur ha, bersyukur bersyukur ya. ha, betul kita kena bersyukur sebab hmm. macam cikgu cakap di awal siaran kita tadi bukan semua sungai itu strategik betul ah ha, okay jadi apabila Allah ataupun Tuhan kurniakan sungai yang lebar dan dalam hmm. di kawasan Johor jadi uh, strategik itu kita tak boleh buat ni sah hmm. ah ha, itu hmm. adalah kurniaan yang perlu kita syukuri hmm. ah ha, okey ada lagi tak ada lagi yang nak boleh bagi kan? intiba ha. sebelum kita merumuskan tadi ya pada silakan kita, ya. Ha, Siapa? Na imah ke? Ah, imah ke? Ha, silakan. kan? Um, kalau pendapat saya, mm -hmm. saya rasa kagum dengan um, kerajaan Kesultanan Johor Riau. Mm -hmm. Betul. Sebab pada masa itu mereka dah mampu untuk membina dan membaiki kapal dan mencipta. Mata wang mereka sendiri. Betul. Ya, okay. Saya kira kemajuan pada waktu ya, itu. Kemajuan pada waktu itu. Itu satu kecanggihan yang besar. Nisa. Uh -huh. Eh, Dan kita sebagai rakyat perlu berbangga. Dan uh -huh. macam Naimah cakap tadi, kita kagumlah. Ya, sebab mereka seolah-olah merentas zaman. Eh, pada zaman itu, mereka telah mencipta satu teknologi yang sangat uh -huh. tinggi. Baik, terima kasih ya. Naimah. Ada lagi? Kalau ada Ikhlas lagi. dan Alia ada? Nah, okay, sebelum silakan. kita merumuskan, silakan. Ikhlas? Ikhlas? Ya. Uh, saya rasa semua orang dalam dunia ada tanggungjawab masing-masing Jadi bila semua orang jalankan tanggungjawab masing-masing Kita boleh lebih maju lagi Betul. Ah, yeah. ha. tanggungjawab. Betul, tanggungjawab. Mm. Kalau kita tengok daripada apa yang kita belajar tadi, orang lautlah. Betul? Walaupun jaw jawatan mereka tu rendah, mm -hmm. tapi bila mereka menjalankan tanggungjawab dia dengan bagus, mm -hmm. ha, kegemilangan Johor adalah bertunjangkan yeah. ha, mereka ni. Mereka, sama juga dengan anak, -anak pelajar kita, sama ada yeah. di atas talian mahupun di rumah, walaupun kalau ikut sekolah daripada pengetua sampai anak murid, mm -hmm. sampai pelajar, mereka bawah sekali. Yeah. Tapi kalau para pelajar, uh, belajar dengan bagus, Betul? dengan baik, sasiahnya baik, pelajarannya baik. Ha, maka sekolah mesti akan gemilang. Kita bayangkan yeah. kalau sekolah tak ada anak murid. Cikgu-cikgu ha. ha, pun dalam pejabat. Nampak apa apa. Ana pun tak ada. Baiklah tak, cikgu. Tak tahu nak buat. Kita telah pun tiba di penghujung rancangan. Mungkin ada sedikit rumusan yang cikgu nak kongsikan dengan semua yang menonton dan juga kepada rakan-rakan di sini. Baik, terima kasih Nisa. Ya. Untuk sebagai kesimpulan uh, dari cikgu, uh -huh. uh, okey, apa yang kita belajar hari ini kita sepatutnya menjadikan pengajaran. Tak kisahlah Betul. sama ada macam kawan-kawan kita share tadi bersyukur, uh -huh. uh, kagum dan juga rasa tanggungjawab. Apabila itu kita ambil sebagai iktibar, uh -huh. maka kita akan gunakan dia sekurang-kurangnya uh -huh. untuk memperbaiki diri. Kita kita menjadi orang yang lebih dewasa dan bertanggungjawab insyaAllah. Ya, betul tu. Dan itibar-itibar tadi telah dikongsikan oleh rakan-rakan kita. Kalau anda baca buku pun banyak perkara yang kita boleh belajar daripada situ. Baiklah, saya ingin ucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada Cikgu Syukri dan rakan-rakan dari SMK dan Anu Melima Melaka. Terima kasih. Saya pun banyak sungguh belajar. Terima kasih kepada Jabatan Muzium Malaysia kerana betul. berkongsikan dengan kita di sini sedikit artifak yang boleh kita bawakan dengan lebih dekat kepada kepada penonton-penonton di rumah. Terima kasih semua yang menonton Teras di Dedik TV. Kita akan berjumpa lagi di episod yang akan datang. Saya Inisaki. Assalamualaikum. Bye. Love semua. Bye. yo. tahu bagaimana rupa dan keadaan kawasan yang pernah kata sejarah penting ini, datanglah ke Muzium Kota Bukit Lama. Kunjungilah Muzium, Muzium kita tambah dulu juga. terima kasih. TV KPM